Seorang pelajar institusi pengajian tinggi IPT dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Seremban hari ini atas pertuduhan melakukan sumbang mahram dengan adik kandungnya yang berusia 12 tahun pada Januari dan Mac 2021. Tertuduh yang berusia 22 tahun dan merupakan pelajar jurusan Diploma Kejuruteraan Mekanikal di Pasir Gudang Johor, bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan selepas kertas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Datin Surita Budin. Tertuduh didakwa di bawah Seksyen 376B-1 Kanun Kesesaan dan dibacakan bersama Seksyen 16-1 Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak 2017. Tarikh sebutan semula kes pada 18 Mac ini.